Selamat malam dan salam sejahtera. Saudara Frankie, saudara Kevin, saudara Teresa, saudara Suci. Saya sangat gembira bahawa saya balik ke Sim Sim. Sungguh pun saya rasa selepas satu tahun tak patut balik untuk pilihan raya. Tapi kita ada pilihan raya besar di negeri Sabah. Sabah dikenali sebagai negeri di bawah bayu, betul? Negeri di bawah bayu, land before the wind, feng xia zhi xiang, feng xia zhi xiang. Tapi kali ini saya rasa bahawa negeri Sabah adalah cabaran yang lebih besar, bukan sahaja menjadi negeri di bawah bayu, tetapi untuk melancarkan, untuk memulakan satu taifun yang bukan sahaja besar untuk negeri Sabah, tetapi boleh mempengaruhi Malaysia. 我觉得这次大选非常重要，不只是乡下风下之乡，要能够确保沙巴能够发起一股大风来影响，不只是沙巴，但是马来西亚。Dalam bulan Februari, apabila Pakatan Kerajaan Pakatan Harapan jatuh, kita semua susah, semua putus asa, semua rasa apa gunanya kita berjuang, kita korban, kita mahu satu Malaysia yang adil, yang baru, yang seksama. Tetapi share the move sahaja, Kerajaan Pakatan Harapan boleh dijatuhkan. Kita rasa sangat susah. Zai er ye, dang xi men zheng fu dao tai de shi hou, da jia dou shi wang, shen zhe fei xin, wo ye hen shi wang, wo ye hen fei xin.还有希望吗？还有将来吗？马来西亚还有救吗？奋斗了，我们奋斗，我们争取，我们牺牲，在一夜之间就这样子的成为匪帮。但是我觉得我觉得我们不能够因为Share the move. Take a home and 政府的阴谋使西门倒台，我们就放弃我们的斗争，我们放弃我们的目标，要马来西亚成为一个更加美满、更加团结、更加世界卓越。破戒记得政府，因为我们都爱这个国家。你们每次选大选投几张票？你们家是新党的党员，成为新党的党员为了什么？不是为了自己，不是为了个人的利益，为了确保我们的子子孙孙在沙巴，在马来西亚有一个合理的地位，对不对？好，kenapa kita berjuang? Kenapa kita korban? Bukan untuk
faedah sendiri. Tetapi oleh kerana kita ada satu visi, kita ada satu impian, mau negeri Sabah, mau negara Malaysia lebih maju, lebih adil, lebih berjaya. Betul? Betul? Bukan kita sendiri. Kita cinta negara ini. Kali pertama saya datang ke Sabah. Bila? Kali pertama saya datang ke Sabah. Saya pertama ke Sabah. Ada orang yang berkata, saya berapa kali? 5, 1, 3. Mei, 13 Mei. Mereka dakwa, saya mencipta peristiwa 13 Mei, saya di Kuala Lumpur mengetuai rombongan-rombongan cakap anti perkataan anti Melayu, anti Islam. Tetapi bukan saya di Sabah. Saya di Sabah oleh kerana masa itu adalah kumpulan bebas yang melawan dalam Plan Raya Besar 69. Masa itu jadual saya ialah pergi datang ke KK, pergi sandakan dan pergi tawau. Dan di KK calon masa itu ialah William Lai. Dia sudah meninggal dunia. Dan 13 Mei. Tetapi mereka boleh kata bahawa saya bertanggungjawab 13 Mei, saya mengetuai kempen peristiwa 13 Mei di jalan-jalan Kuala Lumpur. Dan mereka tuduh saya komunis. Tuduh saya komunis. Bila mereka tuduh saya komunis, 2008 dan selepas. Oleh kerana pada 69 unsur-unsur komunis mahu saya kalah dalam Plan Raya Besar. Saya bertanding dalam Melaka tahun 69 di Melaka. Masa itu puak-puak komunis mahu saya gagal. Saya oleh kerana masa itu mereka tak berjaya. Sebab itu saya dipilih. Dan itulah dalam election ini mereka ada sifat DAP, anti Melayu, anti Islam dan lain-lain. Itulah semua cakap-cakap yang bohong, cakap-cakap yang tak benar. Kita sama ada di Sabah atau di Malaysia, kita cinta negara kita, tanah air kita, dan kita mahu negara kita yang dengan penduduk-penduduk yang berbagai bangsa dan agama boleh bersatu padu. Itulah mustahak. Kenapa saya bahawa saya harap dalam election ini Sabah boleh memulakan satu taifun yang memenggerai selamatkan Malaysia. Saya希望 Sabah能够发起一项运动，一大风能够吹到西马，挽救西马，挽救沙巴，挽救西马。因为我们很注重沙巴这次的大选，因为沙巴这次的大选将影响整个马来西亚来届大选、四五届大选的成绩。这是也就是为什么穆辉丁也来到沙巴，但是Bersatu跟UMNO不能够团结啊，鬼打鬼，还不知道谁要做首席部长。但是我们Warisan Plus
我们有一个共同的目标，我们要撒巴的人民、各族人民团结起来，在一个民主、没有贪污、为人民争取利益的着想向前进，团结撒巴的人民，为马来西亚世界大选而补路。2018年509个成绩是使很多人跌眼镜，因为没有人相信政府可以改的巫统国政牢牢控制着权力，不很好像不能够动摇，好像不能够换。但是2018年的大选509证明，假使人民团结一致，我们能够甚至创下奇迹。所以2018年509是一个奇迹，但是在2020年2月的后门政府的阴谋之下被推翻了、推倒了。现在我们有一个没有得到人民支持的一个后门的政府，但是我们能够挽救马来西亚的民主吗？我们能够挽救马来西亚这个国家吗？就看沙巴二月沙巴26号的成绩。Dan sebab itu apa yang akan berlaku pada hari undi?Hari undi September 26 akan menentukan keputusan pilihan raya besar Malaysia ke-15 bila-bila dia diadakan. Kita tahulah bila PRU-15 akan diadakan. Tetapi apa yang penting ialah rakyat Sabah mesti bersatu padu. Kali ini kita ada 447 orang calon. Ini rekod, ini world record, untuk satu state election. Apa guna itu world record? Mungkin 200 atau 300 calon akan hilang deposit. Betul? Betul? Mungkin 200 atau 300calon akan hilang deposit. Dan kalau mereka hilang deposit, Suruhanjaya Pilihan Raya Elections Commission akan untung dapat deposit 5,000 seorang. Kalau 200, 1 juta ringgit. Kalau 300 orang, 1.5 juta. Kenapa? Saya rasa ini bukan satu perkara yang Sabah mahu rasa bangga. Tengok apa berlaku di Pitas, di Viona Mosibin. Satu kadis yang sangat ada plug and grit, sangat berani, sangat bertekad mau buat apa dia fikir patut dibuat. Tak ada internet, dia naik dia lompat tree top, naik satu malam 24 jam. Dan dia buat Facebook dilihat seluruh dunia lebih daripada 810,000 kali. Bolehkah Muhyiddin buat satu Facebook dan dapat views dilihat oleh 100,000 orang? Susah. Tetapi Viviana Mosibin boleh buat. Oleh kerana masalah, kenapa ada masalah? Masalah digital divide. Susah dapat internet. Bukan sahaja di Sabah, bukan sahaja di Pitas, di banyak tempat
di Sabah, di Sarawak dan Semenanjung. Itu masalah. Ya, sekarang Viviana sudah famous. Bukan sahaja dia dapat scholarship USM, dia pun boleh jamuan dengan Perdana Menteri. Tetapi kita syabas. Kita kata syabas kepada Viviana. Tapi masalah bukan masalah seorang Viviana. Viviana di seluruh Sabah, Viviana di seluruh Sarawak, Viviana di seluruh Semenanjung. Masalah-masalah dapat internet masih ada. Adakah selain daripada beri jamuan kepada Viviana Musibin, adakah Perdana Menteri umumkan cara selesai masalah ini? Adakah beliau umum lebih wang untuk selesai masalah ini? Tidak. Sabah sehingga fei chang fu yu de zhou, kei suo shi ma lai xia zui fu yu zhi zhou zhi yi, dan shi Sabah de ren min fei chang pin qiong. Wei shenme? 就是因为借借来，这次的沙巴达大选有447个候选人，我相信两三百个会失去安居金呢。不是为了人民服务，不是为了理想，不是为了宗旨，是为了好像要中彩票这样子。我们行动党创党以来69年到今天，有经过了风风雨雨。我也本身有经历了很多的灾难。今天我也不大健康，但是我觉得应该跟大家来见面，因为这次的沙巴的补选对沙巴人民很重要，对马来西亚人民也很重要，对不对？你们不只是在丹中巴巴跟耶鲁布拉，在每个选区发出音讯支持瓦里山，要瓦里山能够大胜，好像我们各书信所说的，不只是要大胜，要确保胜过2/3的多数票，对不对？假使我们要胜，能够获得2/3多数票，我行动党、民主行动党在我们的7个选区要能够大胜，我们要帮忙瓦里山跟其他的友党能够在每个选区也能够大胜，从风下之响发起一项非常大的运动，影响马来西亚人民，能够挽救马来西亚的民主，能够影响马来西亚的将来。所以我看这个是最重要的，我希望大家继续26号这个重要的这一张票。Saya harap bahawa pada 26 September semua pengundi-pengundi Sabah menghargai peluang, bukan sahaja boleh menentukan bahawa Warisan Plus boleh menang, bukan sahaja menang tetapi menang dengan majoriti 2/3, tetapi meletakkan satu foundation untuk selamatkan Malaysia, selamatkan Malaysia daripada kerajaan backdoor yang ada di sana. Nampaknya susah, tetapi nothing is impossible. Kalau kita boleh berjaya untuk mencapai, untuk membuat 509 dalam 2018, saya rasa kita masih boleh mencapai satu miracle pada 2018.
26 September dan 18 itu 15 PRU 15 lagi satu kemuncak kita boleh mencapai. Sekian, terima kasih.